tunjukkan di mana keberadaan kau. Nah. Aktiviti paranormal yang disiarkan secara langsung di media sosial kebiasaannya akan menimbulkan rasa seram kepada penonton. Namun dalam video ini lain pula jadinya. Menerusi video ini, paranormal tersebut dilihat suka untuk menyebut perkataan yang ingin disampaikan, sehinggakan video yang sepatutnya seram berubah menjadi lawak. Tunjukkan di mana kebenaran. Coba korang kebenaran. Keberadaan. Tunjukkan di mana kebenaran kau, babi. Keberadaan. Tunjukkan di mana keberadaan kau. Nah, boleh sudah. Boleh sudah. Tunjukkan di mana kebenaran kau. Puih, potong. Nak boleh sebut. Tunjukkan di mana kebenaran kau. Puih, nak boleh sebut. Kebenaran, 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 keberadaan. Oh, tunjukkan di mana kebenaran kau. Bah. Buat sudah ayat kau tak boleh sebut. Kebenaran, kebelabakan. Sejak kebelabakan. Sejak kebenaran. Dua-dua tak boleh sebut. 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 Tunjukkan di mana kebenaran kau. Bodoh. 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 Bodo